Pemenang pingat emas e-sukan dalam Sukan SEA Filipina 2019, Dr. Yu Meng Kian mula memikirkan untuk mengembangkan bakat dalam sukan catur. Menurut Yu, bukan niatnya untuk bertukar bidang, sebaliknya berpendapat dua sukan itu mempunyai persamaan falsafah yang boleh dimanfaatkan. Pemenang pingat emas kategori permainan Hearthstone itu mendapat ilham ketika perhimpunan akhir kontinjen Malaysia Sukan SEA 2019 di Hotel Tanara Bangi pada November 2019. Many different strategies, but they are all done before the game. It's not, you know, develop the new strategies in the game. So you have a set of strategies that you want to bring to the tournament, and you just execute them. That is very similar with esports. Tambah Yu, permainan catur kini boleh dijalankan secara dalam talian menyebabkan sukan itu tidak terkesan dengan pandemik COVID-19 yang melanda negara. 恭喜发财 and happy Chinese New Year to everyone. May your home be filled with God's presence, peace, love, happiness, favors and blessings.